Setiap pekerja wajib mengikuti kursus kesihatan dan keselamatan pekerjaan agar prosedur operasi standard difahami dan dipatuhi. Pengerusi Ikatan Komuniti Selamat Ikatan, Tan Sri Lilam Tai berkata, ia penting sebelum kerja-kerja berisiko dilakukan dan bagi mengelak kemalangan di tempat kerja. Sebenarnya bagi sesiapa yang bekerja di ruang terkurung, ia merupakan satu jenis pekerjaan yang mempunyai risiko yang itu tinggi. Terutamanya apabila terdapat banyak gas-gas beracun ataupun toxic gas yang wujud di ruang terkurung. Ini seperti pembentungan. Jadi apabila sesuatu kerja ini dijalankan, jadi pihak ke pekerja harus memastikan bahawa segala SOP dipatuhi. Jelasnya, susulan kejadian maut yang menimpa tiga kontraktor selepas mengalami masalah pernafasan selepas terhidu gas berbahaya ketika melakukan kerja-kerja pembersihan pembentungan di loji kumbahan Jalan Pantai 1 semalam. Sindiket pengedaran dadah tumpas dengan penahanan dua individu tempatan dan merampas 573 kilogram dadah.